Sayyidina Muhammad. Baik. Learning tajuk bab remaja tadi, saya harap kesimpulan yang kita dapat, pertama, kita hak mana orang tua, hak mana orang dewasa, fikir untuk masa depan mereka, aturkan mereka punya nafsu. Bagi mereka alok yang elok, insyaAllah kesemuanya, doktor ke, engineer ke, ustaz ke, cikgu ke, pemain muzik ke, pelakon ke, apa ke, asalkan aturan dia betul, insyaAllah betul. Nak jadi pramugara-pramugari pun boleh, tak ada masalah. Pegang dengan pegangan apa, pergi masuk, tutup arat, jangan buka. Dia tak bagi, balik, tak ada masalah. Carry on. Okay, itu kesimpulannya. Dan anak-anak, tolong, ustaz besar banyak kali. Aku cakap sebagai kawan hampa, aku bukan musuh hampa, aku bukan... Hampa duk dengar daripada tadi aku duk cakap elok-elok. Aku tak ada nak kata apa. Aku harap benda betul yang suruh hampa dengar. Mak bapak hampa, harta hampa, mereka kunci bawa hampa masuk dalam syurga. Esok hampa ada kerja macam aku, baru hampa tahu nanti betapa besarnya dapat duduk dengan mak bapak. Aku dah berapa lama aku tak boleh tengok mak bapak aku. Hampa ingat aku tak rindu. Aku ustaz pun. Aku yang ajak korang untuk pergi jumpa mak bapak apa semua dulu. So, apa dah jadi dengan aku, korang kata. Saya balik daripada Mesir 2008, umur saya 25. Wallahi, saya tak kerja. 6 bulan saya tak ada duit apa. Masa tu nak raya. Balik-balik tu tak ada kerja, tak ada apa. Duit tak ada apa pun. Pasal apa? Pasal duduk luar negara 3 tahun, tuan-tuan. Training balik nak khidmat kat mak bapak. Jadi khadam tu kan. Duduk kat rumah tu jadi khadam mak bapak. Duit tak ada. Esok raya. Malam ni baru mak saya bayi kat saya 100. Baru saya pergi beli baju raya. Apa tengok Allah balas balik aku. Sebab aku tahu aku jadi ni bukan pasal aku. Aku tak cari pun aku dah bangga. Khidmat kat mak bapak tu cemerlang ke dalam akhirat. Apa boleh buat kerja dia, banyak takut. Baik, khair. Ini ilmiah, kali ni ilmiah pula. Waqaf, waqaf ni ilmiah, kena ada kalkulator. Sebab nak kira saja, ni nak cerita main duit. Amal jangan ingat aku on sangat. Amal nak main, nak buat duit lah. Nak buat duit, kena cerita macam mana nak buat duit. Kalau tidak, takkan Selangor nanti aku jadi buta waqaf selalu. Amal nak main duit, main kita cerita betul-betul. Sedia kertas, kalkulator, semua kena ada. Depan-depan ni kena ada, saya nak tanya. Takkan nak jangka orang macam. Tempun mahal-mahal. Takkan tak ada kalkulator. Okey, sedia. Waqaf. Waqaf ni, dia bahasa Arab. Maknanya berhenti. Kalau kita baca Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Waqaf, berhenti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waqaf, berhenti. Jadi bila kata kita nak waqafkan sesuatu, maknanya sesuatu itu dia akan terhenti duduk situ. Maknanya kalau tuan-tuan waqaf kipas, dia akan duduk di sini sampai kiamat. Sampai wasap, sampai tak boleh pakai. Tapi waqaf dia bukan boleh letak saja. Adakah air ini boleh waqaf? Tak boleh. Pasal apa? Dia punya manfaat dia tak kekal. Habis minum air dia, botol dia orang tua. Jadi dia tak boleh bagi manfaat banyak. Dia tak kekal. Kipas ni selagi doon hidup dia tu, semua orang dapat angin. Pasal itu dia boleh waqaf. Aircon, lampu, lantai, kapet, sejadah, Quran, telkung. Hak ni semua yang tuan-tuan tahu berkaitan dengan waqaf. Tanah kubur, tanah kubur, tanah nak buat masjid. Hak ni semua yang tuan-tuan tahu tentang waqaf. Yang tu simpan apa-apa elok, kunci nak guna nanti pula. Yang saya cerita benda yang tuan-tuan tak tahu. Okey. Waqaf ni dia banyak sebenarnya. Pasal tu jangan heran macam mana orang Islam dulu boleh kaya raya. Tambah-tambah Turki. Turki ni memang dalam darah dia waqaf. Turki maknanya satu orang anak Turki yang lahir di Turki, lahir dia lahir hospital waqaf, percuma. Rawatannya perubatan waqaf, percuma.
hasil wakaf lah. Sekejap saya cakap, nak bagi tahu dulu. Dia budak masuk tadika, tadika wakaf percuma. Sekolah rendah, sekolah wakaf percuma. Mak bapak dia duduk pi bagi dia, mak bapak dia duduk rumah mana? Rumah mak bapak dia, rumah wakaf percuma. Dia naik universiti, universiti dia percuma. Dia kerja, dia pula bagi wakaf untuk orang lain pula rasa percuma. Hidup wakaf eh, mereka dalam darah mereka kan. Walaupun mereka pakai skirt pendek, lelaki dengan ada tattoo apa semua, tapi wakaf dalam darah mereka. Maknanya apa? Benda yang saya nak cerita dekat tuan-tuan, di Malaysia benda baru. Di negara Arab luar sana, ini sudah benda lama dah duduk dalam darah daging mereka. Okey. So, sekarang, kemarin saya cerita dekat tu, apa depan Masjid Zuhair tu, dataran tu saya cerita, ramai orang ada, orang besar-besar, saya cerita. Malam ni pun saya tanya dulu, ada-ada orang-orang penting-penting ada, kalau ada memang saya nak kena cerita. Pasal orang-orang ni yang kena buat tindakan, seorang-seorang tak jadi. Tapi kalau nak buat dengan keluarga boleh, pasal ada satu keluarga buat, sekejap saya cerita insyaAllah. Baik, saya sambung. So, wakaf ni benda apa? Awak yang saya ni, guna istilah lah, awak yang saya ni bila sebut wakaf eh, saya bernafsu nak cerita kat tuan-tuan. Pasal apa? Pasal hak ni lah satu-satunya yang boleh menyelamatkan ekonomi umat Islam. Macam mana? Cara dia ialah contoh dulu, tak mau cerita lagi, contoh dulu. Contoh, katalah contoh, tepi ni ada tanah luas, contoh tepi luas. Ada satu orang ingat nak wakaf tanah sebelah ni. Pergi jabatan agama. Saya nak wakaf tanah sebelah ni untuk manfaat orang Islam. Depa pun dengar-dengar lagu tu, kami terima, depa main terjun terjah tengok. Hak ni boleh buat rumah ni. Jadi depa bina rumah. Saya kata apa kat tuan-tuan ni? Ingat tak? Fasa apa? Frasa saya kata apa? Saya kata wakaflah yang akan menyelamatkan ekonomi umat Islam. Salah satunya, bila dibina rumah tepi ni, tidak ada orang yang bukan Islam yang boleh memiliki rumah-rumah situ. Haram. Federal pun tak boleh kata apa, negeri pun tak boleh kata apa, siapa pun tak boleh kata apa. Sebab itu tanah wakaf dah termaktub dah dalam undang-undang. Jadi orang Islam dapat rumah, dapat rumah, tak payah rival, tunggu ada duit lagi. Hari ni pantang tempat buka aja semua kena berebut, betul tak? Nampak? Hak orang Islam terjaga. Pasal apa? Wakaf. Cuba bayang kalau tanah-tanah kosong ni semua orang wakaf, berapa ramai orang Islam boleh dapat rumah tanpa perlu berebut. Relax, ada duit besok. Mungkin dia kena cukup apa kat dia, adalah cara-cara dia berebut tu ada sikit lah. Sebab orang lain pun nak rumah juga, dia tunggu hang sampai 10 tahun jenuh lah. Orang lain pun nak tidur berbumbung juga. Dia ada lah, tapi jatuh kat tangan orang lain dan semua orang Islam. Dan dia tengok, untuk pengetahuan ni, semua yang ada dalam masjid ni, tanah wakaf di Malaysia tahun 2012, harga dia 100 juta. Tapi beku, tak jalan, orang tak buat apa. Bayangkan kalau daripada 100 juta tu, daripada 100 juta, setiap seringgit dapat sekupang. Daripada 100 juta tu, katalah daripada RAN, untung dia seringgit, untung sekupang. 100 juta dapat berapa tuan-tuan? Dapat hampir berapa? 100 ribu tuan-tuan. Sekupang lah untung. Kira asal kapal itu. Apa tu tak menunggu apa lagi? 100 juta ada 9 kosong, 8 kosong, 8 kosong. 100 juta 8 kosong pindah. Kalau seringgit gua sekali lalu berapa? Bukan ni 10 juta. Kira sah. 100 juta seringgit dari 100 juta untung sekupang. Berapakah untung 100 juta tadi? Bapa? Astagfirullahalazim.
Kata apa pergi sekolah tinggi daripada aku? 10 juta tuan-tuan. Kalau untung sekupang dari RM1, tiap-tiap tahun dapat 10 juta daripada 100 juta. Tapi sebab beku, betul-betul. Eh, kata wakaf lah ke mana? Beli duk bawa untung. Ini bukan jual beli. Sabar dulu, saya tak mau cakap lagi. Saya beri contoh dulu. Kita dah tengok wakaf tuan-tuan. Ini nama dia, tuan-tuan tengok betul-betul. Nama dia wakaf dana pembinaan masjid. Dia masuk dalam kategori yang pertama, iaitu wakaf khas. Ini wakaf untuk apa? Untuk masjid khas. Duit itu yang tuan-tuan bagi saya lagi, duit yang tuan-tuan nak bagi 150, 200, 300 apa semua, duit yang tuan-tuan nak bagi, orang masjid tak boleh buat apa-apa dah. Maaf eh, itu saya nak cerita daripada awal tadi. Nampak nak sekolah lancar tu. Duit ni lagi dapat, tak boleh buat apa-apa melainkan kena bina masjid. Sebab dia khas untuk masjid. Dia tulis lah tu. Okey, clear kan? Faham kan? Sama juga macam tanah tadi, walaupun jumlahnya RM100 juta, tapi kebanyakannya adalah wakaf khas. Ni tanah kami wakaf untuk buat masjid. Jadi selagi mereka tak ada duit, macam mana nak bina masjid? Tanah kekai duduk tanah situ, macam mana? Tu. Yang saya nak ajak tuan-tuan, sebab dekat RM tu saya nampak 5 juta. Hak tu kalau katalah saya tanya siapa hak ni? Tuan pengurusi, agak-agak malam ni berapa ramai orang ni? Agak saja. Seribu. Tagak 1,000 malam ni. Okay. Kalau katalah malam ni hak main 1,000. Tu semua nombor penting tu, tulis 1,000. Ha, tukang tulis. Tuan penasihat, 25%. Tulis. 1,000 orang hak main. Katalah 1,000 orang hak main ni, memang semua katalah koryoh sini. Ni yang saya cerita, saya ulang sekali lagi. Apa yang saya cerita, sekolah boleh buat, ma'atafis boleh buat, institusi pengajian boleh buat. Apa yang saya cerita, semua boleh buat. Sebab dia wakaf. Okey? Okey, baik. Katalah yang mai malam ni 1,000 orang. 1,000 orang nak wakafkan. Contoh, kita ambil ya. Contoh, katalah ni panah lah contoh ni, sejuk panah lah, nak kena pasang kipas besar lah kat sini. Kita tanya, berapa harga kipas besar tu tuan-tuan nak pasang? Kami dah kira lah, harga tu ada satu tempat tu, mereka bagi yang paling elok RM50,000 ustaz weh. Maknanya, kalau malam ni setiap orang buat peluang seorang RM50, esok boleh pasang lah kipas. Kalau malam ni kita kongsi sama-sama seorang RM50, esok boleh panggil kontraktor pasang kipas besar tu, pasal sudah ada cash dalam keadaan RM50,000 sebab 1,000 orang main malam ni. Nampak tak cara Islam yang main duit tu? Mudah, sangat ringan, tak membebankan orang. Tapi pasal apa? Pasal kita semua tak bekerja sama, tunggulah bertahun-tahun dah pasang muda tu. Atau tunggulah seorang hak besar hati, RM20,000-RM70,000 yang besar. Dia seorang. Sedangkan kalau kongsi seorang RM50, dapat gaji pula kongsi RM50. Sekali je boleh pasang tu esok. Punya cepat duit tadi. Jadi yang tuan-tuan nak dengar saya cerita, dia akan jadi macam tu. Apa dia? Contoh, katalah 1,000 orang hak mai malam ni. 1,000 orang, tapi susah sikit sebab 1,000. Kemarin kami kira dengan UUM, UUM 20,000 orang, cepat sikit duit naik. Yang ni 1,000 orang, tapi tak apa, kita kira dulu, bagi nampak dulu. Katalah 1,000 orang hak mai sini, habis-habis kita ceramah buat wakaf ni, tuan pengurusi ustaz ni naik, ustaz Amir naik. Apa dengar dah ustaz tuan kata apa? Jadi masjid hari ni melancarkan pekeliling bahawa siapa yang main malam ni telah berikrar berjanji akan mewakafkan duit dia sehari RM1. Sehari RM1. Jangan lupa terkejut tuan-tuan, anak-anak tuan-tuan top up lagi mai. Sehari RM30, RM20. Ini minta RM1 saja.
"Yo my friend." Kau tak boleh bagi seringgit ke? Jadi kumpul seringgit tiap-tiap hari. Maknanya apa? Masjid Asyakiri Bandar Perda Seksyen 8 ni betul ya? Ha? Bandar Perdana sila. Bandar Perdana sini tiap-tiap hari akan ada RM1,000 cash wakaf. Tapi duit tu tak boleh buat lari. Sebab itu ibu duit tak boleh buat lari. RM1,000 hari ni, esok RM1,000, lusa RM1,000. Maknanya kalau 1,000 × 30, pasal main semayang tiap-tiap hari, takkan main semayang 1,000 sekali. Contoh, so 30 × 1,000 berapa? 30,000. Maknanya masjid akan dapat duit wakaf tiap-tiap bulan RM30 daripada semua yang main di sini. RM30,000 sebulan. RM30,000 sebulan wakaf. Bila kata lagu tu 10 bulan setahun, lagi 2 bulan saya selalu tak kira. 2 bulan lagi pasal apa? Raya haji, raya Aidilfitri, duit nak pakai buat duit raya. So tak payah ambil lah seringgit tu, baik-baik ke orang duit raya. So katalah 10 bulan, 10 × 30,000 dapat berapa? 300. Setahun surau tuan-tuan, masjid tuan-tuan dapat 300,000. Katalah paisen men lambat. Setahun baru 300,000. Apa kata kalau kita upgrade sikit lah? Sehari RM10, contoh. Sebulan RM300, contoh. Maka tuan-tuan akan dapat berapa? Setahun 3 juta. Sebab sebulan RM300,000, setahun 3 juta. Bila kata tuan-tuan ada 3 juta, ini sepakat membawa berkat. Pasal apa? Pasal kita pakat setahun yang kita nak buat. Tahun depan tak mahu kutip duit dah. Dan tak payah kutip duit dah tahun depan. Tak payah. Setahun ni saja penduduk Masjid Asyakiri, tahun ni saja kami perlukan duit tuan-tuan sehari RM10. Tahun depan kami tak mahu kutip dah. So kita kutip sekarang. Tahun depan 5 hari bulan 6, tuan-tuan ada 3 juta dalam akaun bank tuan-tuan. Hasil semua ikat perut sikit-sikit setahun sahaja. 3 juta tu tuan-tuan buat apa? 3 juta tu tuan-tuan bawa ambil seorang kursi Ustaz Amir, apa yang jaga wakaf tadi tu, dengan 2-3 orang hak cerdik sikit, arkitek, engineer, pi ke luar negara. Jangan pergi dalam. Pi luar negara, pi cari bangunan-bangunan yang mereka nak jual untuk bagi budak-budak Malaysia duduk sebagai asrama. Saya bagi contoh lagi ni. Ni sebab saya dapat daripada satu keluarga. Keluarga tu buat bukan masjid tau. Keluarga berapa kerak orang lah. Tapi sebab mereka sepakat membawa berkat, 3 juta tu dapat pi beli bangunan. Beli-beli bangunan mereka jual kat kita 2 juta, 2.5 juta. Baki lagi RM500,000. Dan tu berbalik RM500,000 tak boleh makan. Tu duit sini wakaf. So 2.5 juta tuan-tuan beli satu bangunan. Bangunan itu memuatkan 10 orang pelajar rakyat Malaysia di London. Contoh yang saya beri, tapi contoh real. Budak sana bayar sewa rumah. Kalau anak-anak tuan-tuan atau tuan-tuan biasa duduk, dia bayar minggu tuan-tuan. Mahal. Seminggu 400 pound sterling. Kita dah tanah wakaf, rumah wakaf, murah lah sikit. Ambil 200 sudah. So tuan-tuan bagi mereka sewa seminggu £200. Seorang £200 seminggu, 4 minggu sebulan ada £800. 10 orang budak, tuan-tuan dapat £8,000. £8,000 duit sana. Balik Malaysia kena kali 7 tuan-tuan. Maknanya sebulan hasil daripada 3 juta tuan-tuan, tuan-tuan dapat RM56,000 bersih duit masjid. Silap, bukan duit masjid. Duit orang semua. Sorry, bukan duit masjid. Itu hasil wakaf. Semua orang berhak ke atas RM56,000 tu sebulan. Hasil ikat perut bila? Setahun dah. Ikat perut jemaah ramai-ramai. Sebab tu orang Mekah, orang Quraisy, mereka sepakat membawa berkat. Pasal tu mereka ada macam asobiah sikit. Tapi tak salah kalau kepada kebaikan. Macam Nabi Nuh, Nabi Abang, aku bangsa Quraisy, aku jaga warak.
Macam ni. Bandar perdana ni kena jaga. Ni. Esok mati pun semua ni anak saya. Tiap-tiap bulan hasil daripada 25 juta tuan-tuan akan dapat 56,000 bersih. 56,000 bersih tuan-tuan boleh guna nak buat apa pun boleh. Pasal dia hasil wakaf. Hak bangunan tu kekal wakaf lah, tak boleh ambil lah. So 56,000 tu tuan-tuan nak buat apa? Tuan-tuan tunggu pula lagi 10 bulan. Dapat 500,000 campur dengan 500,000 dah duk ada tadi tu. Niat wakaf beli hak yang duk ada kat sini. Sebab nak support duit tadi. Dapat satu rumah kedai kat sini 1 juta disewa dekat bank. Bank bayar 20,000. Jadi tuan-tuan dah ada dua income, satu 20,000 setiap bulan, satu lagi 56,000. So 56,000 tak dapat, 20,000 tak dapat, semua jumlah 76,000. Hak ni tuan-tuan rolling. Jangan pakai duit ni. Duit ni dah kata untuk masjid, jangan buat lain. Ini untuk kemudian. Tiba-tiba lepas kita cerita tu satu hari dekat Kelang, lepas kita cerita tu, saya rasa surau tuan-tuan besar lagi daripada surau dia pun. Tapi orang dia tu jiwa besar. Hak ni wakaf yang kedua pula. Tadi wakaf khas, lepas tu wakaf pasal duit, wakaf tunai, wakaf ketiga ni saya nak contoh. Hak wakaf tunai tu tadi, hak yang tadi ya. Siapa dengar, siapa apa-apa, tak apa, habis lupa. Wakaf ketiga ni, nak abang kata apa? Kalaulah cerita tadi tu untuk jangka panjang, 76,000 tu guna duit anak-anak tuan-tuan. Pasal apa? Katalah hujung ceruk tu ada satu sekolah. Semua budak-budak ni mengaji kat sekolah rendah tu. Sekolah rendah tu ada satu kantin. Tanya kantin dia. Pakcik, pakcik kantin, untuk berapa tiap-tiap bulan? Bolehlah Ustaz, budak-budak makan banyak mana. Habis boleh berapa? Sebulan untung bersih, untung kasar. Untung kasar lah. Dia tanya kan, nak untung bersih atau tak? Kita kata untung kasar. Untung kasar 6,000 lah. Saya bayar pakcik 10,000. Pakcik masak tiap-tiap hari percuma bagi cikgu dengan budak-budak makan free. Saya dah bayar pakcik dah 10,000. Anak-anak tuan-tuan pergi sekolah tak payah bayar, bawa duit, semua boleh makan kenyang percuma. Cikgu tumpang makan sekali free of charge. Bully pun tak dapat kat sekolah. Maksud apa? Bila budak tu bully, kawan dia yang kena bully kan dapat, jom makan kantin percuma. Betul? Pasal tu zaman Nabi tak ada boleh, mana ada zaman semua. Sebab semua buat boleh. Tapi mereka lagi kemahal, Nabi lagi kemahal lah. Mereka main dirham, dinar lagi kemahal lah. Butter pula sistem dia apa yang Nabi memang kemahal. Sebab tu Abdul Rahman main, oh mereka bijak-bijak. Tapi bijak mereka sebab apa? Sebab mereka baca Quran dulu, hak tu buah mula. Tuan-tuan nak jadi dia, mesti kena baca Quran. Benar saya cerita semua di dalam Quran. Sistem dia kena bawa keluar, baru boleh cerita. Nak dapat sistem dalam Quran. Wakaf ketiga lah tuan-tuan, sampai pukul 10 lah. Sampai pukul 10. Jam saya 3 minit, jam tuan-tuan lagi 5 minit. Saya ikut jam tuan-tuan. Okay, 5 minit lah. Wakaf ketiga. Tiba-tiba lepas kita cerita-cerita lagu ni, kita bubuh sikit ayat Quran. Apa dia? Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah. Siapa bagi satu, Allah akan kali kat dia sampai 700. Dia bagi 1,000, dia dapat 700 ringgit. Dia bagi 1,000, dia akan dapat 700 ribu. Yang tu sabit firman Allah, jangan siapa tolong. Tapi saya nak abang tambah lagi. Apa dia? Nabi sebut dalam hadis. Tahukah kawan-kawan? Nabi sebut kat sahabat. Tahukah hampa semua bahawa 1,000 boleh jadi 1,000? Terkejut para sahabat. Macam mana 1,000 boleh jadi 1,000 ya Rasulullah? Nabi kata dekat dia, apabila seorang dia ambil dalam poketnya ada 2 ringgit dia, tapi dia ambil 1,000, dia derma juga dengan orang yang ada 10,000 tapi dia bagi 1,000. 1 ringgit kawan tu menyamai 1,000 yang kawan tu bagi. Maknanya apa? Hak malam ni tu ada berapa tuan-tuan? Tiba dua orang. Hak sikit pun tak apa, half pun tak apa. Tuan-tuan ada 1,000 bagi 5 kupang, 5 kupang tu. 5 kupang tuan-tuan sama dengan 5. Sebab apa?
Hati kita kena didik, tuan. Hati didik, kena didik. Tengok macam mana ayah kita berjaya didik kita, apa dia? Tiap-tiap hari Jumaat kubur selangit. Dia, dia didik kita. Dia didik kita. Bila dia didik, tak perasan pula. Itu didikan tidak formal namanya. Dia didik kita, tapi kita tak perasan, tiba-tiba dah terdidik dah. Tiap-tiap minggu bagi selangit dekat masjid. Itu didikan. Hati tuan kena didik. Okay. Tiba-tiba lepas kita cerita lagu tu, dia kata, ya Allah, aku nak pahala banyak. Aku ni nak kena buat macam mana? Ni cerita dekat Kelang lah. Surau tuan-tuan besar lagi daripada dia bawah. Surau dia bawah kecil ada dia. Tapi orang dalam dia jiwa besar. Dia ada satu tanah. Dia pergi jumpa kami lah, berbadan dan wakaf Selangor. Tuan-tuan kena ingat lah. Saya duduk bawah Majlis Agama Islam Selangor. Bawah Sultan. Saya pensyarah di kuis. Dipindahkan duduk di pengajian sepanjang hayat. Itu nama company saya tu, Kuisan Pengajian Sepanjang Hayat. Saya pegang jawatan. Lepas tu, dalam tu saya kena pula jadi duta wakaf Selangor. Sebab apa? Masih bawah Majlis Agama Islam, bekerja sama dengan mana-mana zakat Selangor, LZS. Dia buat tak mana saya kena turun, tiga dah tuan-tuan. Buh lagi TV hijrah buat dah. Bubuh mampu hidup aku. Tiara. Anak bini pun hai, hai, bye, bye lah. Anak saya dah lama, seminggu pula tak tengok anak saya. Tu yang esok ni, saya esok Sabtu, Tanjung Menara. Tanjung Menara, terus pergi Pulau Pinang. Pulau Pinang, kuliah Maghrib. Esok subuh Ahad, terbang pergi Kuala Lumpur, 4 jam. Terus terbang ke Brunei, Darussalam. Halo isteri saya, terbang sekali dengan saya. Kalau tak, tak jumpa. Tu saya abang nampak tu, yang mana anak-anak ni, apa tak jadi lagu aku. Kalau tak jadi lagu aku, nak tengok maknya muka pun susah. Baru masa tu orang tahu dia mana besar apa-apa. Bukan kata kita buat kerja jahat, kita buat kerja baik. Okay, sambung. Kawan tu dia dengar-dengar kita cerita, dia kata, saya ada tanah. Saya nak wakafkan. Tapi bukan yang lain. Nampak? Hak ni saya kata wakaf apa tadi? Ah, pandai. Kalau boleh jawab tu, jadi pandai. Ini wakaf khas. Dia ada. Dia kata, tanah saya ini, saya nak wakafkan. Wakaf ketiga, wakaf am. Wakaf am. Saya nak wakafkan tanah saya ini untuk manfaat surau saya. Dia pergi kata lagu tu. Dapat kat wakaf Selangor. Dia tak tunggu lama. Tunggu lama-lama. Buat apa orang nak buat amal jariah? Kita duk halang dia masuk syurga. Buat apa? Boom! Kita turun. Turun. Tengok tanah dia. Tengok. Panggil arkitek. Panggil ini. Panggil penasihat ni. Bincang macam-macam. Confirm. Tanah boleh buat rumah. Jadi dia buat rumah. Dia buat rumah. Jual rumah. Semua orang Islam lah. Confirm. Macam saya abang tadi. Orang yang tak ada ni. Orang Islam dia. Semua orang Islam beli. Tolak pi. Tolak mayat pos. Semua pi memang. Surau yang kecil daripada surau tuan-tuan tadi boleh berapa tuan-tuan? Hasil daripada wakaf tanah tadi 6 juta. Sebab main rumah properti. Surau katalah, kalau saya tanya tuan-tuan nak buat surau baru 5 juta. Kalau surau tu kecil tapi dah elok dah dapat 6 juta, nak buat apa? Takkan nak buat kapal terbang lah. Betul tak? Surau tu kata lah, kami surau elok lengkap habis dah, nak tambah apa lagi 6 juta. Tapi sebab mereka cerita, mereka tanya kebadanan, 6 juta ni nak buat apa? Kebadanan kata, jangan ambil 6 juta ni, pi beli rumah kedai 3 biji, 2 juta, KM yang sama lah. 2 juta, sewa kedai tu RM20,000. Surau dapat pembiayaan tiap-tiap bulan RM60,000. Mana nak tahu dalam ni kalau ada orang yang ada tanah. Nak tunggu tuan-tuan nak urus tanah lambat. Dia kata, ustaz, hatu yang saya tak mau dengar tau. Kalau saya dah wakaf, saya tak dapat. Lagu mana saya nak buat? Ada wakaf nombor 4. Semua ada option, jangan takut. Hak ni orang perempuan pun boleh buat. Hak lagi pun orang perempuan boleh buat juga. Tapi kalau hak nombor 4 ni, semua orang boleh buat. Saya rasa adik-adik kecil pun boleh buat. Apa dia?
Siapa tak mau kalau tanah dia dapat untung juga ke dia. Hak duk jaga, hak duk biang tanah tu berhutan banat pasal tak ada duit. Kalau ada duit lama dah buat, tapi nak tunggu ada 10 ribu kerja cikgu je. Hak tu tanah besar mak dia bagi ke dia. Dia punya hak orang lain dah dapat dah tanah masing-masing. Dia kerja cikgu, tak ada nak buat. Dah buat lagu mana? Pergi dekat perbadanan wakaf pula. Habang dekat dia wakaf yang keempat. Apa nama wakaf ni? Yang pertama tadi wakaf apa tuan-tuan yang ni? Wakaf khas. Yang kedua tadi yang menduit wakaf apa tuan-tuan? Wakaf tu? Tunai. Yang ketiga tadi wakaf apa tuan-tuan? Am. Yang keempat ini namanya wakaf mu'akad. Wakaf akad. Macam akad nikah. Apa dia? Saya mewakafkan tanah saya berapa relung, berapa ekor ni, saya wakafkan kepada perbadanan wakaf Selangor. Sebab saya pertama tak ada duit, kedua saya pula nak pergi sambung belajar, nak pergi kena kerja 10-20 tahun. Jadi saya wakaflah selama tempoh saya pergi belajar balik sini 20 tahun. Lepas 20 tahun dapat balik. Tapi dengar tu tak besok tarif. Bagi-bagi 20 tahun, lagu biasa lah. Takkan nak buang masa. Terkejut dia tengok pula tanah tu. Perhati tengok apa. Eh, tanah ni kita boleh buat tanam kelapa sawit. Perbadanan wakaf akan buat keluar duit. Perhata tanah. Gembok habis apa semua. Tanam kelapa sawit 20 tahun. Dana nak putih hasil. Dana. Jadi katalah kelapa sawit mula-mula nak dapat hasil. Berapa tahun? 5? 4? 4 tahun lah. Atau kita pula 5 senang nak kira. Bagi susah-susah. Payahlah nak tolak. Pekir aku sama. Kalkulator tak ada. Hak tuan penasihat pun daripada tadi duduk diam. 5 tahun. 20 tahun dia bagi kan? 5 tahun dapat hasil pertama. Hasil pertama, katalah dengan tanah dia tadi tu apa, katalah hasil dia sekali habis dapat 2 juta. Sekali habis 2 juta. Buka pula perjanjian tadi asal tadi kan, akad kan, 20 tahun kan. Buka perjanjian tengok, dia ada satu lagi dalam tu, apa dia? Saya minta, kalaulah ada untung, 10% daripada untung, bagi ke saya. 10% lagi saya nak bagi ke surau saya. Lagi 80% ambillah kat tuan-tuan. Dia kena buat lagu tu lah, sebab yang banyak kena bagi kat orang yang urus. Itulah kita ambil 10% ya. Tuan-tuan cuba kira apa? 2 juta, 10% daripada 2 juta. Lambat jawapan dia 20 ribu. Silap, 200 ribu. Tu kalau 1%, 10% 200 ribu. 200 ribu buta karir ya. Dia duduk ada kat negara, duduk belajar. Boom, wakaf telefon ni. Tuan, dia dah ada. Kami dah masukkan 200 ribu. Tak payah buat apa, dia dapat 10 ribu. Surau dia, pasal dia jemaah situ. Dia pamer hantar, akaun surau apa, kami nak bank in 200 ribu. Baki daripada dia apa? 2 juta, tolak 400 ribu. 1.6. 1.6 dapat kepada wakaf untuk apa? Nak runding tanah tu lagi, nak bayar apa semua, nak buat lagi. Astaghfirullahalazim. Dia bagi-bagi baru 5 tahun dah dapat hasil 10 tahun. Allah ambil nyawa dah. Innalillahi. Apa jadi? Inilah yang disebutkan oleh Nabi, bila mati saja anak Adam akan dapat pahala berterusan, iaitu sedekah jariah. Yang dimaksudkan di sini adalah wakaf. Kenapa? 10% yang tadi tak habis. Selagi tanah itu untung, seolah-olah macam dia bagi kepada masjid 200 ribu tiap-tiap bulan. Macam dia hidup. Ni maksud hadis tadi kalau tuan-tuan nak tahu. Bukan takat bagi saja, dia berpanjangan. Macam kawan tu hidup. Ni nak bayar ni gaji imam pun tak? Duit arwah haji imam tu ada 200 ribu tu masuk. Nampak? Arwah lah. Tapi duit tu masuk. Habis 20 tahun, waris dia main. Macam mana? Nampak nak ambil balik ke? Ayah ampah punya? Atau mana? Kami tak tahulah boleh buat amal jariah kat ayah ke tak? Kami sekeluarga sepakat lah. Wakaf tu lah.
10% dapat tak? 10% tu still dapat masuk tabung account bank dia. Anak-anak boleh tekan ni 200 ribu, 200 ribu, 200 ribu. Oh no, macam hidup kan? Itu saya minta siapa cerdik main walk off dia kaya. Macam masa macam nak balik sekarang juga pergi tengok ada tak geran-geran tersebut. Cukup tuan-tuan, saya lagi duduk semayang mampu dah Tok Imam lupa dengan apa-apa semua selamat. Cukup dekat tu. Sebab tu saya abang sekarang tuan-tuan tahu kenapa bila sebut wakaf saya cukup terangsang dan bernafsu cerita dengan orang. Sebab inilah yang membuatkan negara-negara Islam kaya. Oh, sebelum saya terlupa, tuan-tuan dah faham cara kira tadi kan? Kan? Tuan-tuan dah faham cara kira? Untuk pengetahuan tuan-tuan, ingat tak yang saya dulu kata ibu duit, ibu duit asas, jangan kacau asas, jangan kacau. Asas dan ibu duit Universiti Al-Azhar adalah berjumlah trilion. Daripada trilion itu, keuntungan tahunan Universiti Al-Azhar adalah 800 juta. Tiap-tiap tahun saya belajar Universiti Al-Azhar, yuran tahunan saya RM25 setahun. Yang lain semua universiti biaya. Tuan-tuan tengok wakaf macam mana dia berubah. Dan saya bukan sembang kosong. Saya dah jadi duta 5 tahun tuan-tuan. Kami dah tengok, tinggal belum naik hospital, wakaf lagi. Lepas ni ubat semua cuma. Dah ada ada yang ubat cuma, kami dah buat dah di Selangor. Nama dia apa? Klinik Bergerak Wakaf. Dia masuk kampung-kampung hulu dalam tu. Siapa sakit, takat nak dapat panadol, benda-benda asas, semua percuma. Pergi je. Nak cek darah, semua percuma. Kami dah buat lah. Yang ultimate sekarang yang kami dah buat, kapal terbang Haji. Penerbangan wakaf, nama dia Wakaf Airline. Lepas ni orang bayar 1,000-2,000 sahaja untuk pergi haji. Semua dapat first class juga. Tu saya kata pramugara-pramugari tadi tu. Pasal kapal terbang ni perlu yang tutup orang. Saya ada dengan projek ni daripada scratch juga, daripada awal. Kalau tak untung, orang tak akan buat juga. College Universiti Islam Antarabangsa, insya-Allah 2016 tuan-tuan doa akan naik jadi universiti. Dan insya-Allah lagi 3-4 tahun lepas tu kita terus akan bertukar. Sebab sekarang kita dah mula. Macam saya kata tadilah, kalau kita boleh buat berkala, cepatlah. Tapi sebab kita buat, mereka tak tahulah mereka buat macam mana, lambat sikit, kami akan bertukar jadi universiti one-off. Lepas ni budak-budak belajar akan cuma. Teruk lah, duta wakaf ada dalam tu. Tuan-tuan mengaji tak cujung semua lagi. Lecturer pun nak makan free juga. Lambat. Aku nak simpan duit, nak beli kereta besar-besar Ferrari, tak dapat lagi. Sebab apa? Duit tu selama ni duk tolak duit makan. Boleh duit mana? Boleh duit amal jariah lagi? Boleh tambah duit mak bapak lagi? Sebab apa? Makan kecua. Turki, universiti dia, lecturer dia bawa kad, lecturer saja, tunjuk, breakfast kecuma, lunch kecuma, dinner kecuma. Tuan-tuan dah jadi cikgu berapa lama? Duk bayar dari tu dah cuma. Jangan bergaduh, berhenti. Fikir benda lama ni. Untuk kita, dah. Kalau tuan-tuan tak mula sekarang, sampai ke anak cucu pun tak boleh rasa. Kalau tuan-tuan mula lah, walaupun tuan-tuan tak rasa, insyaAllah anak cucu tuan-tuan rasa. Wallahu ta'ala a'lam. Habis. Ada apa siapa tak faham nak tanya? Cepat. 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 Pasal walk off kah? Cepat. Sebentar lah ni. Ha? Ada? Apa nak walk off apa? Jangan duk buat lagu Piramli nak bagi suara pendek katanya, tak boleh. Ha, cepat. Cepat. Ustaz-ustaz boleh bagi contoh kecil sikit tak? Ha, kami boleh. Rumah boleh. Ambil wakaf nombor 4 tadi. Rumah, tuan-tuan katakan anak tuan-tuan mengaji ke Australia 10 tahun. Contoh, mengaji dengan kerja sekali 10 tahun. Tuan-tuan pun kata, aku kat taman ni mana aku dah. Jemur tengok muka tu siapa. Tapi duduk Australia pula lah. Tapi itu dia lah, siapa nak jaga rumah? Rumah tu wakaf tuan-tuan, 10 tahun. Perbadanan wakaf akan turun, akan jaga rumah tuan-tuan, akan buat bisnes dengan rumah tuan-tuan. Duit boleh dapat macam tadi 10% apa semua. Tuan-tuan patah balik 10%, rumah duit elok dulu.
silat-silat lagi lawa memang. Ha. Dia ada orang jaga, dia ada sistem. Ada yang nama cantik lah, boleh keluar agama. Aku duduk tunggu lama nak mula-mula dia ni, nak suruh Tok Siak, haram, tak jaga-jaga, dia kata. Dia pun hati Tok Siak, wahai tu kawan Tok Siak. Dia minta tolongnya, kawan tu tolong tak mampu lah. Pergi taruh kawan tu dia buat. Okey, tak ada soalan lah, kira clear lah. Alhamdulillah, hari ini seorang mengajak sekali, orang faham tu. Tahu, saya keluar masjid, lupa lah. Hak mana ingat, ingatlah no. Hak mana tak ingat tu tak apalah. Sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Hak mengaji boleh tak boleh lupa. Tapi kalau Allah kata lupa, lupalah kita. Ha. Tapi kalau lupa kena buat apa? Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasit. Surah Kahfi. Ingat ke Allah kalau lupa, istighfar selawat, insyaAllah ingat demi Allah hanya dalam Quran semua. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya, tuan-tuan, kita nak semayang syak perempuan ini. Minta ampun, minta maaf ada salah dan silap. Tuan-tuan, tengok saya rasa. Selamat berpuasa, jangan lupa untuk doa sesama kita. Dan selamat hari raya, maaf lahir batin. Ucap siap-siap, aku tahu aku tak boleh nak main sini dalam masa terdekat. Ucap siap-siap. Okey, yang baik daripada Allah manusia. Aku lukul hadha wa astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.